poi sedapnya menawar makan. Ya, yeah, oh, pagi-pagi cerita pasal berbuka puasa pula kan. Iyalah, <laughs> bulan -bula Ramadan ni itulah kelebihannya kan. Hmm. Um banyak sebenarnya lokasi-lokasi ataupun tempat-tempat menarik yang menawarkan um ialah pakej-pakej berbuka bersama hmm. dengan rakan-rakan. Jadi kalau anda ingin ketahui lebih lanjut, tontonlah sampai pagi Misi. kita kasias sembawakan untuk yeah. yeah. dari semasa ke semasa. Insya-Allah dan kita akan terus beralih kepada topik kita yang seterusnya berkenaan inisiatif kolaborasi JKR Pantau Project projek pembinaan. Tiga oh. orang tetamu yang kami bawakan di studio pada pagi ini iaitu Insinyur Dr. Megat Zuhairi Megat Tajudin yang merupakan pengarah kejuruteraan pakar ICT Cawangan Kejuruteraan Elektrik Jabatan Kerja Raya Malaysia dan juga Encik Muhammad Khairul Izani Ibrahim Jurutera Elektrik Unit Perunding ICT dan Inovasi JKR dan juga Muhammad Armi Abdul Majid Pengarah Urusan OFO OFO Tech Sinan Bahat. Okay. Assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat, Selamat puasa untuk semuanya. Okey pagi ini kita nak kongsikan sedikit kejayaan mm -hmm. uh, kerjasama antara pihak JKR dan juga Ofotech uh, dalam membangunkan ataupun pemantauan bagi projek-projek yang sedang dilaksanakan sekarang ini. Um, saya difahamkan JKR semestinya telah berjaya dinobatkan sebagai champion sempena World Summit on the Information Society WSIS uh, bagi tahun 2023 di bawah kategori e-science. Anjuran mm -hmm. International Telecommunication Union ITU dan juga United Nations. Dan kami ucapkan um, yeah. berwakil diri perbuat kerja RTM kepada pihak JKR. Jadi kita nak tahu mungkin sedikit pengalaman kalian ya bagaimana sebenarnya apakah projek-projek dibangunkan ini sehingga ialah boleh mencipta nama di peringkat antarabangsa. Okay, terima kasih Syu uh, mun, uh, Munawar. Um, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Uh, terima kasih pada SPM kerana suji sudi menjemput kami bertiga pada hari pagi ini. Uh, sebenarnya uh, mungkin saya cerita sedikit uh, WSIS itu sendiri Situ, terlebih dahulu di mana uh, pada bulan Mac uh, Baru-baru ini GKR telah dinobatkan sebagai champion seperti yang malumkan sebentar tadi di bawah kategori ICT Application e-Science hmm. di mana uh, sambutan ataupun forum yang menobatkan champion-champion ini di, diwujudkan sejak 2003 lagi hmm. di, oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di bawah ITU, International, uh, International Telecommunication Union, ITU. Uh, ini kali pertama GKR hmm. uh, memasuki pertandingan tersebut dan Alhamdulillah hmm. kita dinobatkan sebagai champion. Hmm. Uh, ada 11 kategori sebenarnya. Hmm. So, uh, uh, JKI menerima uh, uh, anugerah tersebut bagi kategori uh, ICT Application e-Science. Hmm. Uh, so, sebenarnya sistem ini adalah kita kita bangunkan se, uh, sejak 2008 lagi. Oh, uh, Tapi uh, uh, mm -hmm. kita tambah baik hmm. dengan teknologi-teknologi terkini seperti Artificial Intelligence, penggunaan drone dan sebagainya. Uh, di mana uh, apabila uh, projek-projek yang jauh mm -hmm. ataupun bila kita mempunyai terlalu banyak projek dan kekangan dari segi bilangan jurutera-jurutera -juru untuk memantau projek-projek tersebut kita mencadangkan supaya ada CCTV, drone yang dapat memantau secara image dan video dan kita boleh melihat progress atau kemajuan projek di tapak. Bukan hanya dari segi image, kita juga elemen AI di mana kita boleh mengenal pasti berapa ramai bilangan pekerja di tapak. Adakah pekerja tersebut mematuhi syarat-syarat keselamatan memakai topi safety helmet, memakai vest dan peralatan-peralatan di tapak boleh dikenal pasti melalui uh, uh, teknologi AI tersebut. So itu antara contoh-contoh uh, sistem uh, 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 teknologi yang ada dalam sistem tersebutlah. Hmm. So alhamdulillah kita dinobatkan dari aspek uh, penggunaan teknologi dalam industri yang hmm. Uh, selalunya kurang menggunakan teknologi hmm. dalam si pembinaan. Hmm. So JKR antara Genesis teknikal okay. yang menerajui dalam industri tersebut. Mm -hmm. Alhamdulillah, sudah pasti kejayaan ini membawa kabar gembira untuk kita seluruh rakyat Malaysia. Lah. dan juga sudah pasti untuk pihak JKR dan juga pihak Ofotex Sdn Bhd. Okey, untuk uh, delegasi yang pergi ke World Summit on the Information Information Society ini, berapa ramai yang pergi daripada hmm. pihak JKR dan juga Ofotex ini? Kami bertiga. Oh, ini inilah waktu ini <Tilain> okay, uh, adakah uh, kalian menjangkakan untuk memenangi ni? Siapa semua pesaing, uh, ialah untuk dalam kategori yang sama ini semua. Sebenar okay, uh, sebenarnya dalam dalam WSIS ni uh -huh. terdapat lebih kurang 900 projek yang dipertandingkan uh -huh. yang menyertai dan daripada 900 projek itu hanya 360 projek uh -huh. yang dinominated uh -huh. untuk di vote dan di apa tu dinobatkan sebagai champion seterusnya sebagai winner uh -huh. jadi proses-proses tu melalui orang kata apa Uh, expert review dan undian daripada serata dunia hmm. Ya, tentunya pada JKR yang merupakan satu cabaran. Hmm. Namun uh, apa yang kami titik beratkan di sini adalah uh, penggunaan ICT, teknologi terkini itu sendiri terutamanya dalam pemantauan projek hmm. yang lebih efisien hmm. uh, kepada pihak JKR. Hmm kemenangan pada pihak JKR ini bagi bagi kami sendiri mm -hmm. uh, merupakan pembakar semangat untuk kami terus berinovasi uh, bukan sahaja pada tahun ini kemenangannya insyaallah kami akan berusaha kepada tahun-tahun yang akan datang mm -hmm. insyaallah Cik Izari sendiri selaku jurutera elektrik adakah yeah. terlibat secara peribadi menggunakan teknologi yang dibangunkan bersama dengan Offor Technique Okey uh, se sejujurnya saya selaku jurutera elektrik saya pernah berkhidmat di JKR Labuan sebelum ini uh, sebagai jurutera elektrik menjaga di tapak mm -hmm. penggunaan supervision ni sebenarnya menggunakan artificial intelligence di mana pemantauannya kalau kita pakai manusia kita hmm. ada banyak kita punya apa kita Eran. punya common sense yeah. ataupun oh. error hmm. tapi bila kita cakap tentang mesin mesin apabila dia kata benda tu A yeah. A lah yeah. maksudnya dia tak ada error maksudnya dekat situ uh, dari segi orang kata apa identify berapa bilangan pekerja di tapak berapa machinery mm. yang digunakan apa material yang sampai di tapak menggunakan ice supervision ni amat berkesan mm. dan dia amat tepat mm. report yang macam saya jurutera elektrik saya kemukakan kepada bos saya report tu adalah report yang tepat dan terkini mm. Okay, untuk Encik Armi sendiri, bagaimana dari sudut kerjasama strategik yang dilaksanakan bersama dengan JKR sehingga meraih kejayaan yang cukup manis Alright, ini? Okay. So, pertama sekali saya ambil kesempatan <coughs> untuk nak menzahirkan rasa terima kasih dan uh, rasa bergembiralah kalau dapat uh, bekerjasama dengan rakan kolaborasi hmm. uh, JKR untuk membangunkan sistem isolation. So basically isolation macam di uh, apa ni cerita oleh Dr. Megat, Encik Zani tadi berkenaan dengan uh, sistem pemantauan secara bersepadu dan pintarlah menggunakan teknologi yang terkini untuk tapak bina. So mungkin saya boleh cerita sedikit dia yeah, punya silakan. story belakang tu eh. Mm -hmm. Okey, sila dengan silakan. saya. Eh? Silakan. Alright, so kita dia nak tahu dia. ni. Ah. <laughs> ya. Yeah. simpan sekira. Lah. Right. So dia kita kita bangunkan itu menggunakan enjin um, kita panggil dia Juris. Mm. so Juris ni dibangunkan sendiri made in Malaysia yang dibangunkan dengan bantuan dana lah daripada MDEC dan kita telah kembangkan um, apa ni um teknologi -te itu dia menggunakan teknologi geospatial engine dia hmm. uh, GIS dan geospatial hmm. dan misi kami melalui GIS adalah untuk nak mendemokrasikan teknologi geospatial dan Ice Provision menggunakan teknologi um, engine juris dan kita memberi fokus yang mendalam kepada sektor pembinaan lah dan menama, yang mana kita menambah baik dengan elemen-elemen teknologi yang lain seperti uh -huh. pertama AI hmm. ya yang kedua adalah drone dan ketiga adalah apa tu smartphone hmm. keempat adalah menggunakan IoT. Ha, uh, hmm. So kalau kita tengok balik AI, so AI tu kita padankan dia dengan CCTV. Sebab hmm. kalau CCTV ni by default dia memang tak berapa bijaklah saya bercakap. <laughs> ya. Dia boleh tengok aja. Hmm. Ya, tapi dengan AI dia <laughs> jadi pandailah dia <laughs> boleh tahu apa yang dilihat <laughs> di tapak bina. <laughs> Macam <laughs> Dr. Megat tadi <terdiri> ada share <laughs> dia boleh tengok orang hmm. uh, manpower pekerja hmm. di tapak patuh ke tak dengan compliance kan? ataupun bilangan machinery, manpower, uh, material dan yang kedua tadi drone lah drone ini buat pemetaan secara 2D ataupun 3D mm -hmm. ya yeah. dan yang ketiga adalah uh, elemen apa satu lagi smartphone uh, untuk memudahkan aktiviti pelaporan ya yes, seperti laporan um, non-conformity reporting LTR dan juga laporan slide diary mm -hmm. dan yang terakhir yang keempat adalah menggunakan teknologi IoT sensor mm. so IoT sensor tu yang kita gabungkan uh, apa macam weather station tu tahu maklumat yang paling tepatlah cuaca di tapak sendiri oh. ya. Yeah. Untuk so, keempat-empat tu kita gabungkan jadi satu solution yang bersepadu, pintar kita panggil acceleration. Hmm. Ya. Yeah. Okey, baik. <coughs> Ringkas, tepat dan padat kan apabila dikongsikan bagaimana sebenarnya ais power ini berfungsi dan um, jadi bagaimana sebenarnya apabila ini dilaksanakan ataupun digunakan pakai oleh para-para para pekerja daripada JKR sendiri. Uh, bagaimana ini secara sebenarnya mempertingkatkan tahap ataupun kadar produktiviti bagi anggota-anggota uh, yang berada di bawah okay. JKR. Sememangnya bila kita introduce uh, memperkenalkan teknologi atau inovasi berpengalaman terlambat untuk meningkatkan kita punya productivity dan juga efisiensi. Uh, cuma di dalam industri pembinaan, uh, kalau kita ikutkan kajian, antara industri yang amat terkebelakang dari segi penggunaan teknologi terkini hmm. dan juga pendigitalan. Hmm. So, uh, satu uh, saya so ada ruang untuk meningkatkan produktiviti itu besar terutamanya apabila kita bergantung kepada uh, pekerja-pekerja uh, asing kurang mahir dan juga kita perlu lokasi-lokasi uh, tapak projek itu di di merupakan rata-rata tempat hmm. dan kita perlu resources yang tinggi. So salah satu uh, kebaikan ice provision tersebut kita dapat mengurangkan kebergantungan kepada uh, manual labor dan juga perlunya kita berada secara fizikal di tapak. Hmm. Uh, yang keduanya adalah cabaran. Sebenarnya cabaran hmm. apabila kita memperkenalkan teknologi di kalangan industri yang amat resistant ataupun kurang berminat dengan teknologi, kita perlu juga merubah mindset Uh, untuk menerima. Kadang-kadang ada yang kata walaupun kita kata teknologi ini bagus untuk mm. memudahkan, mm. tapi ada melihat dia mereka perlu belajar untuk menggunakan teknologi mm. tersebut. Uh, itu antara cabaran-cabaran yang kita kadang-kadang peringkat pemulaan kita, kami terlupa. Mm. Kita merasakan gunalah teknologi ini, mereka terima dengan hati terbuka mm. tapi sebenarnya kita perlu ada elemen untuk uh, mendidik dan juga supaya memupuk supaya mereka menerima teknologi itu dengan uh, melihat benda itu untuk meningkatkan efisiensi. Kalau mm. tidak, teknologi tersebut hanya akan jadi gajah putih yeah. ataupun hmm. jadi syok sendirilah mm. kami ini yang memperkenalkan teknologi tersebutlah. Walaubagaimanapun, mm. uh, Walau bagaimanapun uh, dalam proses kita membangun dengan teknologi tersebut kita kami juga belajar di mana input-input daripada pengguna kata e, kalau boleh mm tambah sistem tersebut. Sebagai contoh yang IoT sensor tadi, hmm. kami tidak pernah terfikir untuk meletakkan sensor untuk mengenal pasti hujan, air quality di mana elemen tersebut perlu di dalam pengurusan projek. Hmm. So bila kita ada sensor, ada air quality hmm. sensor dan kita boleh buat reporting bahawa di hmm. tapak tersebut perlu ditambah baik dari segi untuk meningkatkan mengurangkan pencemaran hmm. udara, pencemaran bunyi, bunyi dan hujan bila taburan hujan yang tinggi menyebabkan projek akan tergendala. Hmm. So itulah fakta apa maklumat-maklumat yang penting di dalam pengurusan projek. Hmm. Hmm, jadi uh, encik khairul bagaimana dari segi pelaksanaan pengaplikasian projek ini khususnya kepada pemain-pemain industri di negara kita khususnya untuk kita memperkasakan uh, manfaat penggunaan teknologi okey um dari segi air supervision lah hmm. bila bila berkata tentang air supervision uh, untuk JKR sendiri kami telah uh, menggunakannya di beberapa buah projek Sebagai contoh, kalau kita tengok di skrin sekarang ini adalah satu projek iaitu projek lawas, mm -hmm. hospital lawas. Dan kita ada juga melaksanakan di hospital Petra Jaya. Mm. Dan baru-baru ini di CDC Nilai, Center of Disease dekat Nilai. Jadi daripada pelaksanaan projek-projek ini semua, apa yang kita dapat nampak di sini, dari segi kita dapat dari segi pelaporan, dari segi pelaporan yang dijanakan daripada eye supervision itu adalah orang kata apa yang akurat dan terkini. Contohnya walaupun saya di Kuala Lumpur mm. tapi saya tidak perlu menaiki flight mm. selama lebih kurang yeah. 2 jam yeah. lebih mm. dan pergi menaiki kenderaan ke Lawas tapi dengan hanya di Kuala Lumpur mm. saya dapat klik dan hanya melihat ...keadaan projek di Lawas secara terkini. Alah. Berjam Jadi, ke Lawas. Berjam ha, ke Lawas. Ha, lawas. Ha, <laughs> 2.5, ha. 7 jam total. <laughs> ha. Jadi penggunaan uh, aplikasi ini memang bagi saya amat memudahkan... Hmm. ...dari segi kita punya reporting dan pemantauan yang berkesan. Hmm. Bukan sahaja orang berada di tapak tetapi juga yang berada... ...di Kuala Lumpur dan sebagainya. Hmm. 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 Siapa yang perlu mengendalikan eye Supervi Super supervision ini? Uh, daripada pihak JKR ataupun O4 Tax? ya kerjasama okay. antara dua pihak lah bersama hmm. yes. Okay. inisiatif yang kena dua-dua berjalan baru boleh Kalau berdiri. ada malfunction macam mana? Malfunction kita kena pergi juga alawas tu. Tapi kita minimumkanlah uh, oh, itu oh, tu. Kau boleh repair daripada jauh ke macam mana? ada ada berapa isu yang kita boleh um, capai mm. dengan menggunakan internet lah. Mm. Tapi ada berapa isu yang jarang-jarang berlaku tapi uh, perlu hadir secara fizikal ke tapak. Mm. Jadi nah. pengoperasian ni kerjasama antara Ofotech dan juga pihak JKL. Betul. Setakat Betul. ni macam mana feedback apa dia guna pakai di tapak di lokasi. Uh, sebenarnya kerjasama ini bukan hanya daripada OFO dan juga JKR, tapi juga kontraktor, konsultan, hmm. juga uh, klien pelanggan-pelanggan hmm. uh, hmm. kami kementerian-kementerian hmm. yang uh, JKR laksanakan hmm. projek tersebut. So uh, sebenarnya uh, I, ia adalah kerjasama walaupun di peringkat awal antara o dan jk tapi kerjasama antara semua stakeholder yang berkaitan. <coughs> uh, di peringkat awal kontraktor uh, amat uh, risau, oh, risau sebab dia rasa mata sentiasa oh, melihat hati Oh, dipantau. Dia <coughs> uh, dan Dan uh, non-compliance uh -uh. di-detect serta-merta. Uh. Uh, so, cuma uh, uh, approach untuk penalize adalah bukan approach yang betul. Approach uh, sebenarnya tujuan kita membangunkan ISO Vision 2.0 bukan untuk penalize tapi yeah. untuk membantu oh. semua pihak. Hmm. Contoh sebagai kontraktor kalau dia melihat ada non compliance, mm. mata lah untuk memperbaiki non compliance dengan setumate lah mm. supaya tidak berlaku uh, penalti selepas itu ataupun melibatkan kemalangan contohnya. Mm. So hasrat Ais provision bertujuan untuk semua menjadikannya sebagai satu platform mm. untuk kita memastikan projek dilaksanakan dengan efisien mm. uh, dan kita kurang kebergantungan kepada uh, pekerja-pekerja uh, manual yang mm. beri, uh, Uh, Skill rendah, hmm. so itu matlamatnya. Sebab uh, industri pembinaan masih lagi bergantung kepada uh, manual labour yang besar, hmm. conventional. Uh, conventional. So kita perlu. Uh, bawa industri pembinaan ni ke tahap yang lebih tinggi especially dalam konteks pendig pendigitalan. Hmm. Ah menyentuh berkenaan aspek pendigitalan ini apa antara jangkaan untuk masa uh, hadapan untuk jangka masa 5 tahun yang akan datang mungkin ada ice supervision 3.0. <laughs> <laughs> Okey, uh, sememangnya so orang kata apa uh, teknologi tu hmm. tak terhenti di satu tahap. Yeah. Ia hanya akan berkembang daripada semasa ke semasa. Tetapi pendigitalan itu sendiri adalah teknologi. Hmm. Teknologi yang datang daripada idea inovasi. Saya bagi contoh, inovasi ini bukan senang dilaksanakan. Saya tambah sikit daripada apa yang Dr. Megat maklumkan. Hmm. Ia ibarat kita semua menaiki sebuah kapal terbang. Hmm. Okay? Inovasi itu adalah penumpang di dalamnya. Hmm. Semakin banyak pendigitalan, inovasi yang kita hendak bawa terbang, semakin banyak cabaran yang kita terima. Hmm. Cabaran itu adalah angin. Hmm. Hmm. Kalau kita belajar Form 4 dulu, hmm. tingkat tempat dulu kalau masih ingat hmm. bernuli prinsipal yeah. di mana angin yang perlahan itu akan menghasilkan tekanan yang tinggi hmm. jadi tekanan itulah yang membawakan pendigitalan ataupun inovasi itu terbang hmm. Itu wow. yang membawa kita negara Malaysia ini ke satu tahap negara yang maju yeah. dan sebagai JKR untuk mencapai VC dan VC JKR hmm, cantik analogi itu memang memang tepat uh, penuh dengan fakta dan memang kita tak boleh sangka lagi dah. memang itulah cabaran-cabaran yang dari JKR saya <laughs> saya pun <laughs> Benar no, ada prinsip ingat tapi apa prinsip itu dah tak ingatlah. lah. okay. Terima kasih Dr. Bugat, uh, Cik Zani uh, dan juga uh, Tuan Army bersama kita hari oh, ini kawan. untuk berkongsi uh, berkenaan dengan topik Islam. Maju jaya untuk PJKR dan juga Fortech. Semoga selepas ini boleh memacu lebih banyak perkembangan teknologi dalam industri oh. pembinaan dan juga membawa Malaysia ke mata dunia. Terima kasih. Terima kasih sekali lagi kami ucapkan dan Syuaida kita dah pun sampai ke penghujung siaran Selamat Pagi Malaysia pada hari ini untuk edisi hari Khamis dan kami mengharapkan segala perkongsian kami pada hari ini